Selama 8 tahun menggunakan sebelah tangan, akhirnya seorang kanak-kanak dapat merasai kegunaan dua tangan selepas menerima tangan bionik. Muhammad Mukri Mifzal Remy Rizal, 8 tahun yang dilahirkan kudung sebelah tangan, menerima sumbangan tangan daripada pereka tangan bionik Sujana Muhammad Rejab. Kegembiraan jelas terpancar di wajah kanak-kanak ini selepas menerima tangan baru. Muhammad Mukri yang kudung tangan kirinya tidak sabar untuk menunjukkan tangan itu kepada rakannya yang lain. Mukri suka ada tangan baru. Mukri nak tunjuk kawan-kawan. Tangan Mukri dah tangan baru. Mukri nak tunjuk kat kawan-kawan. Mukri pun sama juga dengan depok ada tangan dua. Menurut ibunya, anaknya sering murung dan bertanya keadaan tangannya berbeza berbanding adik-beradik yang lain. Memang sebab masa tu kebetulan lepas semayang, dia tanya, Mama semayang pasal Mama? Pasal apa Mama semayang? Itu kata pasal Mama sayang kat Tuhan. Dia kata, tapi Allah tak sayang kat Mukri, dia kata. Itu kakak tanya dia, kenapa Mukri kata macam tu? Sebab Allah tak bagi tangan kat Mukri. Memang menyentuh hatilah. Start pada tu akak surf dalam internet cari orang yang orang kata boleh hidup berjaya tanpa tangan. Ada yang lagi teruk tanpa kaki tapi boleh berjaya kan. Akak explain kat dia. Tapi makan masa jugalah untuk dia nak faham kan. Penyumbang tangan bionik Sujana Muhammad Rejab berkata dia menghasilkan tangan bionik dengan kos kurang RM100 yang diperbuat daripada bahan plastik organik serta getah. Ia diberikan kepada kanak-kanak yang memerlukan secara percuma. Tak perlu patent. Kita memang bagi free. So everyone, setiap orang boleh download file dia. Siapa yang ada 3D printer boleh bantu kanak-kanak ni. Sebagai volunteer secara tak langsung. Siapa-siapa pun boleh buat. Siapa-siapa pun boleh buat. Kita takkan saman. Jangan risau. So kalau ada idea nak buat pembaharuan ke apa pun boleh. Sebelum ini, Sujana pernah menghasilkan tangan bionik untuk seorang kanak-kanak lain.